Dulian Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah Ibni Kebawah Dulian Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Muizzaddin Wat Daulah Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri dan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Isteri Pengiran Anak Sarah Binti Pengiran Haji Saleh Abrahaman semalam berkenan berangkat menyaksikan Kejohanan Badminton Terbuka A1 2019. Kejohanan Anjuran A1 Brunei dengan sokongan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan dan Persatuan Badminton Kebangsaan Brunei berlangsung di Dewan Serbaguna Kompleks Sukan Negara Hassan Al-Bolkiah Berakas. Keberangkatan Dulian Teramat Mulia dan Yang Teramat Mulia dijunjung oleh Yang Berhormat Major Jeneral Bersara Dato Perdana Sri Haji Aminuddin Ehsan bin Pihin Orang Kaya Saiful Molong Dato Sri Paduka Haji Abidin Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan dan Pengiran Muhammad Amir Rizal bin Pengiran Haji Mahmud Setiausaha Tetam Pentadbiran Kewangan dan Esten Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Berangkat sama paduka-paduka ananda Dulian Teramat Mulia, Yang Teramat Mulia Pengiran Muda Abdul Muntakim dan Yang Teramat Mulia Pengiran Anak Munirah Marhul Bolkiah serta ahli-ahli kerabat diraja yang lain. Yang Teramat Mulia Pengiran Muda Abdul Muntakim yang menyertai kategori perseorangan remaja lelaki bawah 12 tahun bertemu Awang Muhammad Talipuddin bin Ermadina pada peringkat separuh akhir. Perlawanan tersebut dimenangi oleh Awang Muhammad Talipuddin dengan straight set 21-10-21-15. Sementara itu, Yang Teramat Mulia Pengiran Muda Abdul Muntakim juga akan menyertai kategori bergu remaja lelaki bawah 12 tahun dengan pasangannya Desen Chung Min Tin. Perlawanan bagi kategori tersebut akan diadakan Jumaat ini di tempat yang sama. Penyeludupan dadah menggunakan paket teh taktik yang digunakan oleh penyeludup dadah dalam dua kejadian baru-baru ini. Laporannya dan bahan-bahan berita lainnya dimuatkan seketika nanti. Negara Brunei Darussalam terus bergiat aktif dalam memastikan kesejahteraan kanak-kanak sentiasa selamat dan dilindungi serta menerima hak-hak mereka. Perkara tersebut digariskan oleh Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan dalam Perutusan Sempena Hari Kanak-kanak Sedunia 2019. Pelbagai inisiatif daripada Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan telah direalisasikan pada tahun ini, antaranya pengemaskinian proses pengeluaran lesen pusat penjagaan kanak-kanak, menghasilkan serta melancarkan garis pandu kebangsaan aktiviti fizikal dan permakanan untuk pusat penjagaan kanak-kanak serta pelancaran talian anak negara aset kitani ANAK-121. Yang Berhormat Major Jeneral Bersara Datuk Paduka Seri Haji Aminuddin Ehsan bin Pihin Orang Kaya Saiful Molong Datuk Seri Paduka Haji Abidin juga menjelaskan walaupun tidak dinafikan tempoh tahun 2013 hingga 2018 telah mencatatkan peningkatan sebanyak 40% bagi kes kanak-kanak yang memerlukan pelindungan di negara ini, Yang Berhormat menggesa semua pihak untuk berganding bahu demi memperluaskan lagi platform untuk masyarakat membuat aduan dan juga memantapkan lagi sistem pemantauan agar dapat memberikan intervensi ataupun bantuan secepat mungkin selaras dengan tema tahun ini bagi setiap kanak-kanak setiap hak. Sehubungan itu, ke arah meningkatkan lagi kesedaran dalam kalangan masyarakat mengenai perkara tersebut, agensi-agensi kerajaan dengan kerjasama badan-badan bukan kerajaan akan mengadakan beberapa acara bersempena sambutan Hari Kanak-kanak Sedunia Ahad ini di Taman Haji Semudah Omar Ali Saifuddin di Ibu Negara. Pelbagai aktiviti berbentuk interaktif akan diadakan bagi menarik minat orang ramai khususnya kanak-kanak. Awang Haji Abdul Rahman bin Haji Matarsan dari daerah Brunei dan Muara muncul johan musabakah tilawatil Quran sempena Hari Antarabangsa Warga Emas
pertandingan anjuran pusat-pusat kegiatan warga emas PKWE di keempat-empat daerah dengan kerjasama Jabatan Pembangunan Masyarakat Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan diadakan di Dewan Kemasyarakatan 2 Rancangan Perumahan Negara RPN Lambak Kanan. Naib Johan disandang oleh peserta dari daerah Temburong, Awang Muhammad Jaya bin Muhammad Basri dan tempat ketiga Awang Haji Bakar bin Murah dari daerah Tutong. Manakala juara khariah disandang oleh Haja Dayang binti Jais dari daerah Tutong. Sementara Deng Haja Alimah binti Haji Matasan dari daerah Brunei dan Muara di tempat kedua. Hadiah-hadiah disampaikan oleh Yang Berhormat Major Jeneral Bersara Dato' Peruka Seri Haji Aminuddin Ehsan bin Pihin Orang Kaya Sefon Molong Dato' Seri Peruka Haji Abidin Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Juga hadir Yang Berhormat Pengerahan Haji Ali bin Pengerahan Ma'un, Ahli Majlis Mesyuarat Negara, Awang Misli bin Haji Abdul Karim, Pegawai Daerah Brunei dan Muara dan Dayang Rostina binti Pihin Orang Kaya Seri Surah Pahlawan Dato' Peruka Awang Haji Muhammad Tahir, Pemangku Pengarah Pembangunan Masyarakat. Sebuah keluarga yang mengalami musibah rumah roboh baru-baru ini menerima bantuan kewangan kerajaan. Majlis penyerahan bantuan kewangan kerajaan kepada mangsa diadakan pagi tadi di Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Penyerahan bantuan disempurnakan oleh Yang Berhormat Major Jeneral Bersara Dato' Peruka Seri Haji Aminuddin Ehsan bin Pihin Orang Kaya Seful Molong Dato' Seri Peruka Haji Abidin Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan kepada Dayang Siti Asma binti Abdul Kadir serta keluarga. Rumah penerima bantuan di Kampung Katimahar roboh pada 9 November lalu. Mangsa juga diberikan bantuan, catuan makanan dan bantuan dari segi tenaga daripada projek tim memoduli warga emas. Hadir Pengerahan Haji Muhammad Hasnan bin Pengerahan Haji Ali Hasan, Setiausaha Tetam Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan, Kenal Bersara Pengerahan Haji Maiden bin Pengerahan Haji Sain, Timbalan Setiausaha Tetam Kebeliaan dan Kesukanan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan dan Dayang Rostina binti Pihin Orang Kaisur dan Dayang Rostina binti Pihin Orang Kaya Seri Surah Pahlawan Dato' Peruka Haji Muhammad Tahir Pemangku Pengarah Pembangunan Masyarakat. Bagi sama-sama memperingati kelahiran junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam menegakkan dan menyebarkan lagi syiar Islam, pagi tadi pejabat peguam negara mengadakan majlis sambutan Maulidur Rasul. Hadir Yang Berhormat Datuk Seri Paduka Awang Haji Hairul Ani bin Haji Abdul Majid Peguam Negara. Majlis dimulakan dengan bacaan ayat-ayat suci Al-Quran oleh Pengiran Muhammad Amirul Aiman bin Pengiran Haji Marjuki, Pegawai Pelajaran di Jabatan Pengajian Islam. Majlis diserikan dengan bacaan selawat beramai-ramai dipimpin oleh Ahmad Firdaus bin Haji Muhammad, Penasihat Undang-Undang Bersama, Sekumpulan Pegawai dan Kakitangan Pejabat Peguam Negara. Majlis merupakan aktiviti tahunan anjuran jawatan kuasa acara-acara keagamaan pejabat peguam negara. Biro Kawalan Narkotik BKN telah menemui teknik penyeludupan dadah menggunakan paket teh dalam dua kejadian yang berasingan baru-baru ini. Teknik tersebut bukan sahaja berlaku di negara ini, bahkan juga di negara jiran. Pemangku Pengarah Biro Kawalan Narkotik mengongsikan perkara tersebut semasa mesyuarat kerjasama dua hala ke-19 antara Biro Kawalan Narkotik dan Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Polis Diraja Malaysia petang tadi. Menurut Haji Muhammad Jafari bin Haji Awang Mahadi, BKN juga berjaya menghalang kemasukan daun-daun kering yang dipercayai daun jenis khat melalui pos bulan lalu. Kes tersebut jelasnya masih lagi dalam siasatan.
Mesyuarat dua hala dipengerusikan oleh pemangku pengarah Biro Kawalan Narkotik dan Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik, Polis Diraja Malaysia, dipengerusikan oleh Datuk Muhammad Khalil bin Kadir Muhammad, Pesuruhjaya Polis. Diadakan setiap tahun secara selang-seli, mesyuarat bertujuan untuk mengongsikan situasi dan tren dadah di kedua-dua buah negara serta peruntukkan perundangan yang berkaitan dengan pembenterasan penyalahgunaan dan pengedaran dadah haram. Pertemuan kali ke-19 ini juga memberi ruang kepada kedua belah pihak untuk bertukar-tukar pandangan mengenai amalan-amalan terbaik serta mempelajari dan meningkatkan lagi keberkesanan dalam pembenterasan pengedaran dadah merentas sempadan. Negara Brunei Darussalam akan menyertai Minggu Kebudayaan Pelajar Universiti China ASEAN kali kedua di Hainan, China dan Festival Music dan Tarian Antarabangsa ke-9 Universiti Phetchaburi Rajavan di Bangkok, Thailand. Majlis penyerahan bendera negara kepada wakil-wakil negara yang menyertai kedua-dua acara tersebut diadakan petang tadi di Pusat Belia di Ibu Negara. Penyerahan bendera negara disempurnakan oleh Dr. Siti Nurhalbi binti Haji Wahsal Fela, Timbalan Setiausaha Tetam, Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan kepada Ketua-Ketua Pasukan bagi kedua-dua acara tersebut. Awang Fakri Zul Khairi bin Dato' Seri Setia Haji Ibrahim, Ketua Pasukan bagi Minggu Kebudayaan Pelajar Universiti China ASEAN dan Pengiran Haji Rokia binti Pengiran Haji Abdullah, Ketua Pasukan bagi Festival Muzik dan Tarian Antarabangsa ke-9. Minggu Kebudayaan tersebut akan berlangsung dari 21 hingga 29 hari bulan ini, manakala Festival Muzik dan Tarian Antarabangsa diadakan pada 2 hingga 6 Disember depan. Berikutan tularnya teks perbualan dan kepingan gambar berkaitan keadaan bangunan sebuah sekolah yang usang di daerah Temburong, Kementerian Pendidikan dengan ini menjelaskan bahawa premis berkenaan adalah sebuah dewan lama yang tidak digunakan atas dasar isu keselamatan. Kementerian Pendidikan sentiasa mengambil beran tentang keselamatan dan kesejahteraan warga sekolah khasnya para pelajar dan guru-guru. Dalam hubungan sekolah yang dimaksudkan, sebanyak 42 kabin yang berhawa dingin telah dibekalkan bagi aktiviti pembelajaran. Kabin-kabin yang pada amnya berukuran 11.08 meter panjang dan 7.44 meter lebar setiap satu ini boleh menampung sekitar 30 orang pelajar. Dalam masa yang sama, pihak Kementerian Pendidikan akan terus memantau keadaan prasarana tersebut untuk memastikan keselesaan dan keselamatan para pelajar dan guru-guru, akses ke dewan lama yang ditutup dari sebarang penggunaan. Sehubungan ini, Kementerian Pendidikan turut memohon kerjasama orang ramai untuk tidak menyebarkan maklumat tidak sahih dan boleh mengelirukan orang awam. Akademi Maritim Brunei BMA IBTE Kampus Jeffrey Bolkiah IBTE JBC petang tadi menganjurkan bengkel motivasi kerjaya untuk kelas C-Deck dan kelas C-Engine bagi sesi September tahun ini. Bengkel tersebut diadakan di IBTE kampus berkenaan. Sekurang-kurangnya 25 orang pelajar menyertai bengkel tersebut yang disampaikan oleh Muhammad Aidil bin Haji Muhammad Badri, wakil dari Bourbon Offshore Sdn Bhd Ahmad Syafi'i bin Haji Khalid dan Muhammad Fadlan Yahya, wakil dari High Cortex Sdn Bhd. Bengkel seumpama ini bertujuan untuk berkongsi pengalaman masing-masing dengan para pelajar dan mengikuti jurusan berkenaan. Ia juga bagi membantu para pelajar memahami pekerjaan sebagai kelasi di atas kapal. Bahayanya di sana ada banyak. Sebahagian jejambat di pusing keliling Jalan Muara di Kampung Manggis akan ditutup sementara untuk memberikan laluan kepada pihak pemborong melaksanakan kerja-kerja pemeliharaan jejambat di kawasan berkenaan. Kerja-kerja pemeliharaan tersebut akan mula dilaksanakan esok dari pukul 10 malam hingga 5 pagi hingga kerja-kerja selesai dilaksanakan. Para pengguna jalan raya dinasihatkan agar sentiasa berhati-hati apabila melalui di kawasan tersebut di samping mematuhi tanda-tanda lalu lintas demi mengelakkan perkara-perkara yang tidak diingini. Sebarang aduan orang ramai boleh menghubungi pihak Jabatan
melalui talian Darussalam 123 atau live chat 833-3123, Facebook Jabatan Kerja Raya dan email pro@pwd.gov.bn. Sementara itu, sebahagian jalan di Jambatan Sungai Tutong, Lebuh Raya Tutong Telisai menghala Bandar Seri Begawan akan ditutup sementara secara berperingkat. Penutupan tersebut adalah untuk memberikan laluan kepada pihak pemborong untuk melaksanakan kerja-kerja pemeliharaan jambatan berkenaan. Kerja-kerja pemeliharaan tersebut akan bermula Sabtu ini, 23 November dari pukul 9 pagi sehingga kerja-kerja selesai dilaksanakan. Jabatan Kerja Raya Kementerian Pembangunan mengingatkan kepada pengguna-pengguna jalan raya agar sentiasa berhati-hati apabila melalui di kawasan tersebut di samping mematuhi tanda-tanda lalu lintas demi mengelakkan perkara-perkara yang tidak diingini. Beberapa kawasan di daerah Brunei dan Muara akan mengalami gangguan bekalan elektrik esok. Kita ikuti maklumat mengenainya. Kejohanan bola keranjang lausan terbuka Brunei, pasukan Burger King dan Ling Tech beraksi cemerlang dengan mengalahkan lawan masing-masing semalam. Perlawanan berlangsung di gelanggang bola keranjang batu bersurat, Gadong. Perlawanan bagi kategori Veteran B menyaksikan pertemuan Burger King dengan Veteran United. Pasukan Burger King mendahului 25-20 pada suku pertama dan melebarkan pendahuluan 48-36 pada suku kedua. Bagaimanapun, Veteran United cuba bangkit pada suku ketiga dengan mendahului 68-64. Burger King kembali menyerlah pada suku terakhir untuk menamatkan perlawanan 91-86. Bagi kategori terbuka C pula, pasukan Ling Tech tidak berhadapan tugas sukar ketika menentang BTNKL. Ling Tech menguasai perlawanan dari suku pertama sebelum memenangi perlawanan dengan 90 berbalas 55 ke atas BTNKL.